Saya ingin ambil kesempatan peserta ini, ya, ingin uh, menjemput supaya kita sama-sama doakan uh, supaya sidang kemuncak ASEAN yang ke-47 ini akan berlangsung dengan lancar dan berjaya supaya dapat mengangkat nama Malaysia di arena antarabangsa. Uh, tuan speaker, sebelum saya tujukan soalan pertama, saya ingin uh, baca satu pantun. Silakan dari kota Melaka menuju ke negeri Johor. Sehingga di Pago untuk makan tengah hari. Nampak perkhidmatan MyBus di setiap negeri. Cuma anak menantu Pago masih belum ditemui. Soalan saya, soalan nombor satu. Sila, Yang Mohd Menteri Pengangkutan. Terima kasih Tuan Pertua, salam sejahtera, salam Malaysia Madani, adik-adik Yang Berhormat. Tuan Pertua, untuk makluman Ali yang berhormat, setakat bulan Ogos 2025, dasar Kementerian Pengangkutan Malaysia, MOT, untuk menawarkan perkhidmatan bas percuma kepada golongan warga emas, pelajar sekolah, mahasiswa dan OKU telah memanfaatkan 49,611 orang. Perkhidmatan bas.my percuma ditawarkan di negeri masing-masing melalui kad konsesi bas.my yang dibuka kepada warga emas berumur 60 tahun ke atas, pelajar sekolah, mahasiswa awam dan swasta serta OKU. Perkhidmatan BAS.9 di bawah program transformasi perkhidmatan bas berhenti henti memberikan tumpuan di kawasan ibu-ibu negeri dan sekitarnya, khususnya di luar Lembah Kelang. Setakat Oktober 2025, perkhidmatan BAS.9 telah beroperasi di kawasan Kangga, Kota Star, Ipoh, Seremban, Melaka, Johor Bahru, Kuala Terengganu, Kota Baru dan Kuching. Perkhidmatan ini juga sedang diperkenalkan secara berfasa di Kota Kinabalu. Secara keseluruhan, 78% daripada pengguna yang menikmati perkhidmatan bas percuma melalui kad konsesi bas.my adalah warga emas, diikuti 13% pelajar sekolah, 6% OKU dan 3% mahasiswa. Jumlah pengguna kad konsesi bas.my paling tinggi adalah di Johor Bahru, Kuching, Ipoh, Seremban dan Melaka. Kalau mengikut perincian jumlah uh, Penerima ataupun pemegang PAS konsesi ini Ipoh 7,304 Johor Baru 16,832 Kangga 6,92 Kota Baru 9,28 Kota Star 2,208 Kuala Terengganu 4,54 Melaka 4,668 Seremban 6,310 Dan Kuching 10,215 MOT mengucapkan terima kasih kepada wakil-wakil rakyat yang telah menyokong inisiatif Kerajaan Persekutuan untuk mendaftarkan pengguna-pengguna yang berkelayakan bagi perkhidmatan bas percuma melalui kad konsesi bas.my. Untuk Melaka, saya nak merakamkan penghargaan kepada Yang Berhormat Ali Parlimen Kota Beraka. Kerana Melaka ada pemegang kad konsesi ini, warga emas 3,173, pelajar sekolah 1,099, OKU 396. Jadi keseluruhannya 4,668. Sama begitu, saya harap bilangan ini akan terus meningkat supaya dapat memanfaatkan lebih ramai orang penerima. Terima kasih. Sila, Kota Melaka. Terima kasih, Tuan Speaker. Terima kasih kepada Menteri atas jawapan yang telah diberikan. Saya ingin ucapkan tahniah dan terima kasih kepada Kementerian kerana begitu prihatin sekali memperluaskan perkhidmatan MyBus ini kepada setiap, hampir setiap negeri. Jadi, soalan saya ialah Bagaimanakah kementerian dapat melaksanakan ataupun memainkan peranan untuk memastikan kadar penggunaan tersebut dapat ditingkatkan lagi dengan konsep whole of government sebab saya lihat hari ini kekurangannya ialah kita tidak mencukupi perhentian bas yang mencukupi, yang mencukupi ya perhentian bas di mana ni melibatkan kementerian yang lain jadi bagaimanakah peranan kementerian boleh ambil untuk memastikan lebih banyak bas perhentian supaya lebih ramai pengguna dapat memilih perkhidmatan pengangkutan awam ini. Terima kasih. Sila, Yang Menteri. Terima kasih atas pandangan dan juga cadangan yang diambil ahli Parlimen Kota Melaka. Memang betul bahawa ekosistem untuk kita memastikan penggunaan pengangkutan awam ini mesti menyeruruh. Bukan saja perkhidmatan bas, tetapi dari segi kemudahan seperti perhentian bas, laluan pejalan kaki dan sebagainya, perlulah disediakan. Namun begitu, ini memerlukan kerjasama daripada semua pihak. Uh, Sudah tentu, Kementerian Pengangkutan akan cuba membantu, tetapi kita ada kekangannya dari segi peruntukan dan juga sumber. Seperti perhentian bas umpamanya, dia mesti memerlukan kerjasama daripada pihak PBT. Kalau pihak berkuasa tempatan Majlis Bandaraya umpamanya boleh menyediakan tapak. Dan juga menyediakan sedikit peruntukan untuk menyediakan perhentian bas. Itu sudah tentu akan membantu. Dan kita juga menggalakkan uh, model kerjasama awam swasta. Supaya bukan semua perhentian bas itu uh, perlu dibina oleh pihak uh, kerajaan ataupun PBT. Kita juga boleh menyediakan tapak dan memang Kementerian Pak Kota sekarang ini mereka satu program. Supaya syarikat-syarikat swasta boleh adopt perhentian-perhentian bas ini. Mereka diberikan hak untuk meletakkan iklan mereka dalam perhentian bas itu supaya mereka menaja dan juga menyelenggara perhentian bas itu dan ini secara tentu akan memberikan satu uh, kerjasama menang-menang kepada semua pihak. Memang betul, saya harap uh, perhentian bas dan laluan pejalan kaki ini akan terus diperkasakan di peringkat lapangan dan saya harap Yang Berhormat dapat mengenal pasti lokasi-lokasi yang patut diletakkan perhentian bas ini. Terima kasih. Sila Yang Berhormat Jadrolun. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, Yang Berhormat Menteri. Uh, saya ingin membangkitkan persoalan tentang laluan bas.my Alostar ke Kanga yang saya lihat saban hari agak kosong tidak ada penumpang kalau ada pun mungkin boleh dibilang persoalan saya adakah kerajaan bercadang untuk menukar khususnya laluan Alostar Kanga ini dengan daripada perkhidmatan bas.my kepada van rapid sebab van rapid ini dia berskala kecil yang boleh uh, memasuki kawasan-kawasan ataupun di pekan-pekan kecil dan ini dapat uh, memberi ruang kepada penumpang untuk sampai kepada destinasi kita ada contoh macam di Kuala Lumpur dia ada van rapid KL di Penang van rapid Penang dan di Kuantan pun sama rapid Kuantan jadi adakah soalan saya adakah kerajaan nak tukar kepada rapid KL tadi uh, van rapid tadi yang kedua berkaitan dengan bas Om, .my banyak ini banyak sangat umat soalan tambahan ini dua soalan, ini bertemu satu baik, adakah tuntutan bayaran daripada syarikat pengendali bas .my ini berdasarkan kepada kekerapan laluan ataupun berdasarkan kepada mileage jadi saya nak jawapan yang tuntas nama syarikat dan kiraan tadi Sekian. sila, Yang Menteri Ya, tak perlu lah sanksi yang memang. Memang dari segi saya saya ulang kali saya uh, beri memberikan penjelasan berkenaan dengan bas dot main di Dewan Yang Mulia ini. Bas dot main ini dia bukan berdasarkan kepada klaim. Dia berdasarkan kepada satu kontrak yang ditentukan oleh kerajaan melalui agensi pengangkutan awam darat. Agensi pengangkutan awam darat sudah surat pun ter menentukan laluan-laluan. Berapa jarak dia, berapa kekerapan dia yang kita nak. Jadi pihak pengendali yang dilantik itu dia perlu menjalankan apa yang diminta ataupun apa yang telah ditetapkan oleh APAD ataupun agensi pengangkutan awam darat. Jadi bayaran kepada mereka adalah berdasarkan sama ada mereka telah menjalankan perkhidmatan itu. Itu model yang kita guna pakai. Sebab dulu kalau kita kata biarkan pihak pengendali nak tentukan bila mereka berjalan, berapa kerap mereka jalan. Kebanyakannya tak ada kekerapan dan rakyat tidak akan mendapat penentuan terhadap perkhidmatan itu. Jadi sekarang ini model yang kita guna pakai adalah fixed model. Maka mereka pengendali ini mesti berjalan. Betul memang kadang-kadang tak ada penumpang, dia kena jalan. Sebab itu kekerapan. Jadi mengapa tak ada penumpang? Adakah wakil rakyat tak menggalakkan ataupun tidak mewawakan perkhidmatan itu? Antara Kangga dengan Alostar, itu dua ibu negeri. Sekarang ini tak ada perkhidmatan. Jadi kalau kita adakan perkhidmatan ini secara percuma, ulang alik antara Kangga dengan Alostar, ada perkhidmatan bas dot ini yang cukup murah dan juga kepada pemegang-pemegang kad -pemegang konsesi adalah percuma. Jadi mengapa tak ada penggunaan? Mungkin kesedaran orang ramai tak cukup. Jadi memang bas dot ini tujuannya adalah untuk menghubungkan beberapa trunk road yang utama, umpamanya antara sektor Kangga dengan Alostar di sepanjang jalan itu memang ada satu perkhidmatan yang penting. Jadi saya harap uh, Yang Berhormat dapat membantu untuk mewawalkan. Dari segi penggunaan bas itu, memang untuk bas domain kita hanya menggunakan bas. Di DRT itu adalah di bawah Rapid KL, di, di bawah Rapid Penang, itu menggunakan model yang lain. Sebab apabila kita melantik syarikat pengendali, kita telah tentukan dia perlu menyediakan bas yang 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 baru, bas yang moden. Jadi memang laluan-laluan itu telah ditetapkan. Walau bagaimanapun, kalau laluan-laluan itu memang tak ekonomik ataupun tak ramai penumpang, sudah tentu pihak APAD boleh melihat kembali mana laluan yang tak ramai penumpang, mereka boleh mungkin mengalihkan kepada laluan-laluan yang lebih ramai penumpang. Terima kasih.